Sampai gila. Kamu nak cakap orang dari hutan we ini. Kami agak kami pasang lagu. Awa. Ada guys. Ada jam jam. Kenapa? Nada kereta kereta koleksi dan. Kalau kalau orang main kereta dalam kalau orang main darbot dalam kereta. Apakan? Apakan? Tu, ada bunyi burung tu. Ayo. Tesla, Tesla. Hanya mimpi saja cara bertekan. Bro, aku ada tu sama ada this one guy lah. Kami main hutan. Kali asal kami nampak Bimi ni semua lelaki kami ya ya main ya main gitar lalu lagu romantik aku menyanyi ni itu syok be syok be ikaw hati kau ikaw hati kau darbok ikaw hati kau guys I think we have the potential untuk masuk talent show. Yeah. Gila. I think menang ni Olympic. Yeah, gila. No, gold medal ni yang nak Olympic dalam main. Olympic kalah. Gold medal. Tempat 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 tu. Masa tempat. Salah tempat. Famous lah, famous. Ada lah satu famous tapi salah tempat lah. Famous tapi famous buruk je. Gold medal. Ya, kami menang gold medal ni for being the lowest. Pasang lagu kami. Pasang lagu kami. Ah, sabar. Yeah. Macam dari opening SpongeBob anjing. Cuma lagu suara tu semua cuma konsol Cina. Gila, dah harapan yang main ni. Dah harapan ni, hilang. Aku dah bapak aku dah punya semalam. Marah. Kenapa suara tu sudah tu? Ya, tengah malam nak kuat ni kan? Anu kata. Ada bapa kita ada. I wish I could live through every memory again. Day I feel like I'm not doing anything. Apa kabar Dinda? Dinda. Mau sudah? Ya mau sudah. Ada princess yo. Gila, dreamy. Baik. Ada aku tune darbuk pula. Dah benda. Sama. Ani kita pernah. Ani C major. Ai C major kalau darbuk buah. Eh minor. Eh, it's probably a minor. Minor. Itu selective effect. Selective. G-sharp. G-sharp. Tak jumpa. A G-sharp. A G-sharp. F minor. Sabar. Mau aku dah instrumen pakai mudut. Si siapa nama lagunya? Ini yang mentoy ni jaman
Kristen bukan IG. Piau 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 Wush, ada bunyi iwa, ada bunyi iwa tong iwa ding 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 是可以的，是。Swedish candy。感觉。心里要记得，你是那那个那那那个那个那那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 Masa aku kerja dulu aku selalu nyanyi lagu Cina, guys. It's okay, guys. Aku selalu lagu aneh. Paham. I mean, looking at your avatar right now, ngam. Wow. Wow. Black. No, Miles. The black one. Miles. Miles, the black one. Miles, the black one. Miles, the black one. Nengki. Boleh, boleh lah kita lebih. No, Nengki, the black ya. Nengki, report. The Nick. Okay. Miles, the black. Black. Akan jawa. Gila boy. No, the, yeah, tapi the movie yang cakap the black one kan? Lupa ke? Sekejap. Yang paling enggak. Cari Fong, cari Fong ke. Ah, cari telefon. Pong, pong, pong. Ah, pong, ah, pong. Salah, salah. Pong. Pong ke, iya. Tinggi, hong, sing, siu. Gila, joklo masuk. Oh, oh. Lanjai. Awe, bye. Bye. Mata si tanan hilang ya. Kena ya, baru pun cakap. Tera disentuh. Saya telah disentuh. Saya mau sentuh awak. Wow. My heart. Bangi. Baru ya. Aku kan. Kalau mata aku sudah baik. Kalau assignment. Zabe. Assignment. Kalau mata. Kacang. Please don't make fun of me, kacang. What you need? Dekatlah. Hiya, you are. Shut up, you sassy bugger. You such a sassy nick. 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 N
Nan. Giat. Giat. Gila terlas-las tu dengar giat. Oh my god. Nick, Nickelodeon. That number. Drang siapa saja tu si Sen, Mio, my Danish. Eh, ada Danish. Teks masa kendera ju. Oh sorry wa, aku baru. Jangan merajuk. Siang, huh? Kenapa yang bagi aku gambar kipas, bangsat. Kipas? Bagi aku bagi gambar kipas. Atau boya. Ya, aku bagi aku gambar boya. Coba. Ya, aku download dulu gambarmu. Aku download dulu gambarmu, coba. Memang. Kenapa kau? What the fuck? Jangan deh, di-download. Gila. Saya akan kau gambar boya, kan? Kini saat ku akhiri semua. Paham gak, anjing? Where's my sister? Aku mau bisik. Jangan. Ya, ane chest purple ni chest apa lagi? Pale. Chest. Oh my god. Chest. I was naked guys without you. Oh my god. Naked. Ane apa ya? Halo. Halo. How are you? Halo. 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 You cook fried chicken. Cook egg fried rice. Hiya. Why you no cook? You stupid fuck. Hiya. You. Wow. You lancau. You stupid motherfucker. Ali si jauh. Eh bukan. Eh apa lagi jauh Yunjau jina mamu ka mugi na toko kapala buto eh bukan mugiwara buka cantik kiri mak Oreo. Halo, hai Skibidi. Ya Skibidi, ya Allah, Skibidi lama nak jumpa. Eh hello, hello. Lama tidak jumpa sih. Aku nak tahu kalau aku dapat mainan piano aku ke indah.
ting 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 light follower city sudah datang saya molested. Nada aku bawa. Nada aku bawa ya. Aku gitu ya jangan. Sir. Aku I want this to meet ya punya girlfriend lah kali. Eh, oh masih kah? Anjay. Apa ya masuk sini kah? Menang. Oh, girlfriend-nya pikir aku benci ya pas aku cakap oh psycho 2.0 juga. Anjay. Wah. Aku bukan, aku human saja. Nah, nak tahu lagu Cina nih, payah benar. Baik, baik. Gong si li. Wah, ayah. Good night, Mom. Good night. Bro, shut up. Mudahan kau murah rezeki, amin lah. Amin. Amin. Alhamdulillah. Okay, good night. Ngantuk ke? Nah, hari ini ngantuk kah? Ya kan. Ini ngantuk. Ah tapi aku esen ya. Sial. Lambat menghilang ah. Gila boy. Gila lambat menghilang ah. Gila. Bodoh. Gila tu. Aku itu tu kan masih hilang atau aku cek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 terbang ya ke atas pandu itu. Macam mana? Super Saiyan ni Super Idol The Showrun. Super Idol The Showrun. Super Idol The Showrun. Don't make me the Komoto Yumi wa Komoto. Apa talent mo? Aku kalah kena diku Rock Paper Scissors. Wah. Wow. Walawe. Kayak apa kau menang? Aku pakai Batis. Anjay, pakai batik. No. Ketawa ya. Oh, dia macam tu. Oh, ni dia. Gila CD. Nanti lagi nama banner kata Adi mu. Namanya ke tu? Masih hidup. Gila. Dah, aku cuba. Dah, aku kita sudah tahu ada underscore key betul. Ting. Salah tu. Mana tu? The fuck? Ting. Zirin, dok tagur si J. Ada CJ, ada juga si J tu. Mana si J? J, siapa tu? J. Boh, anda ingat tu. Lupa kan. Lama sudah aku lupa. Si Twilight. Poster bini mu. Ai. Hah? Wah. Yeah. Oh, bini kat tema tu. Aku lupa waktu tu. Ingat ke masa tu? Ingat kan? Anjay, CD ingat. Anjay, CD ingat. CD lagi ingat guys daripada aku. Ingat. Oh, ingat. Ani atu ni, my second boyfriend. You think? Makanya girlfriend bukan dia tu. Kalau CD dulu tu, girlfriend je. Ah, well, girlfriend gue lama nih, girlfriend gue lama, jangan kacau. Jangan kacau ya. Washing machine dia, mana kau tahu. Washing machine kan, bukannya dishwasher. Ah, bawa jap. Gila, damn. Laundry. Sim. Kau jadi sama kan, buat? Ngam. Kenapa? Baik teh, jumpa, ya apaan tuh, bunyi anak siapa lagi tuh? Apa? Jumpa siapa? Oh, aku nak bunyi. Tapi dia kembali apa ya? Apa? Ada macam gallery apa yang kau gambar dalam game ni? Ada. Ada nak salah aku. Salah aku bukan untuk semua wah. Bukan saya sharing. Alilah. Apa tanya? Ada.
Ting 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 ting
in and you kicking me out. Grab my head. Ada ke-prince ka nula. Ke-prince si Danish. Siapa? Valentina lah. Valentina. Anjay. Luar ya, di beta. What would I do without your smile? Anjay. Jai dulu. Besta aku lihat sikit. Menggila lah. Siap boleh. Alat. Kau suka kan? Kami tak. Kau kecon ni tak lima. Kau kecon ni si tegur. Makin pemarah. Makin sombong ya. Sombong geng. Wow. Tidur sama. Ya marah. Ya nama tidur waktu. Mau kau kipak kau kan? Betul, kenapa bang? Jangan bosan nak, kenapa? Boleh le, sebab boleh. Kau diam nak. Bercakap sama mama aku. Bercakap sama mama aku ba. Jangan nangis so. Baik, aku yang ketua dulu, ketua menyamal. Wah, wake me up inside. Number one penyamal. Zayat. Si Senan. Yes. Zayat. Apa Roma? Bah. Siapa? Save me from the dark. Aku tak tahu. Zayat. Aku tak tahu. Come to auntie. No. Nama auntie mu. Nana. Zaid. Mau ikut auntie berjalan? Ya, salah. No, do you want moment, candy? Moment sama auntie. Zaid. I'm blind, what's happening? Iki siya. Apanya aku tu? Macam kena curse ku tadi guys. Kamu akan mati dalam 5 hari katanya. Oh, what the hell ya. What the hell? Mungkin bagi ya hell tapi heaven rasanya. Kio to. Boleh beri cepat orang di sana tipu dia. Oh my god, keep breathing. Got my head spinning, head boggling. Okay, head bobble. Guys, I'm cooked. Wah, I wake up in the morning feeling like titties. Look up lagi ya. I'm so alone. I'm so alone. I wish that you were happier. Trying to find my way back home to you. I'm faded. Ting-a-net.
Hey, gila tu. Lily was a little girl alone in the big wide world. Yeah, entah aku ingat liriknya. Falling to the dark side. Okay. Take it there. Forget my girl, take me, bro. Bila cinta, you. Bila cinta. Rindu. Cukup. Rindu. Kuci-kuci hota hai. Kuci-kuci hota hai. Tumpah si air. Na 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 na. Gapa? I love you. You love me. We are happy family with a big na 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 na. Anjay. Twinkle. Twinkle, twinkle, little star. Hi, I wonder. Oi. Si Azurnya. Tidak bolehnya. Tidak boleh bagi attention dari orang lain. Arah aku saja. Arah siapa? Arah siapa? Si Azur. Arah siapa? Arah kau? Aku. Ini aku sabar. Ini aku. Tidak boleh. Cukup. Oh, sekelingi. Hari ini aku apa kan? Mau aku bagi attention dari kau saja kan? Stream sama oh ini awa-awanya. Oh, so cute. Kelinya tuh. Menari lagi tuh sama editor. Eh gila. Dari saja. Ada TikTok sendiri lagi tuh, mate. Ya maju. Hello mate. Shut the fuck up. Malu dia badan macam sahu. Anjay. Dan kau sekarang menyamal ya, you. Aku pun di pojok. Menyamalnya keluar ni terus gila. Badan sanggup. Kak, aku tolong kawan ku pasang kipas. Oh, Anjay. Abang. Pasang. Kenapa kau dengar bunyi Discord? Wait, hold on. I'm so alone. Hai Zahid. Halo Zahid. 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 Sama kakak saja kau. Yes. Nasi aku ndak petakap. Nyamal. Sama abang ya. Iya. Sama abang. Sama abang. Sama angkel. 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 Abang Aida. Anjay lain bunyinya. Abang Aida. Abang Kim Kila sih ya. Kim Ki. Abang Angkel Zudin. Aku mau Wakimchi. Ya Wakimchi. Awak Zudin. Kalumpat dari Pegun dan Anjay. Ayah, you. We don't associate with suicidal. Boh. Let me think. Oh, apa dia? Oh, ketawanya. Ya, banci. Comel. Malu-malu. Aku tahu. Malunya aku. Depan-depan cakap dah malu pun. Anjay. Cepu lagi. Who's the beast? Who's the beast? Apa mu cakap ni kan? Siapa malu-malu ni? Syazur. Syazur malu-malu ah. Mana guys, rate my fit.
Mana? Nampak? Mana fit? First time ni CAC di Tukrafit ah. Anjay. Anjay. Oh my god. Oh my god, so pretty. So, oh my god, I like it. Kok. Sok. Sok. Dah. Staying alive. Oh my god. Ya, pelik ya lagunya. Lolong tu lagu dorang lah. Ya, let me check. Lagu apa? Lagu Bee Gees. Hai, Bee Gees. Mana adalah? Alah. Kurasa 4 tahun paham lah. Alah, 4 tahun punya anjay main Roblox. Rokau tu yo main Roblox. Gila. Tapi belum tunggu semulanya. Cali tu. Sok. Ketiak alpha benda apa lagi ni si dia punya bulu ketiak wah damn eh depan dia atau depan dia alpha wolf sampai ke pinggang panjangnya ketiak apa lagi bulu ketiak ni wey apa gila bukan apa dulu aku bilang ah ni apa tu. Gila. Mentohnya. Nah, belum batal ah. Jangan ketik aku sama baca aku punya not. Apa dulu tu? Ya Allah. Sabar Zuri. Apa yang sabar? Jangan kau senar aku. Alo, pasal? Pasal tu eh. Pasal ah CB lah, masuk balik ya. Siapa? Eh, datang dia balik. Dia akan tidur. Sekarang. Aku pun ingat wah. Apa Zul punya. Can you not sleep, huh? Cannot sleep this person cannot sleep.
too much sugar. This sugar. Person. Sugar. Sugar. I don't eat sugar. Oh. Oh my god. Okay. Oh. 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 My bad. I came here to apologize because I felt bad. Sorry if I was rude. Aku ga? Iya. Kenapa aku kali? Biasa sudah. You too. I'm so sorry if I was rude. I don't mind. Aku is okay, V. Payat nih, seperti tidur santang warang. Yeah, as lately people told me I'm rude and sasak aku, so yeah. Ini dah lah, diam dah. Kami support. No. Kami support. Sorry if I was ever rude to you, Nengki. Minta maaf zahir dan batin. Bukan. Tutorial. Mampau ke? Mampau. Nenek bagi. Nampak. Berapa? Apa kau mau iya? Baru. Nindi pun saya nak bagi 500 dari belakang aku. Baik. Nenek bagi 100. Bekerjap. Sabar. Ni kaya sikit ni nenek ni. Sultan gila. Mengaku. Wait, how do you know? Oh my god. Walau weh. Inda. Belakang bayar. Benar. Ini apa tu? Lion. I have to say sorry Lion to Lion Will Ida. Okay, macam ni kan. Keluar kau suka masuk balik. Kena rejoin. Dan dari. Maafkan dia nanti. Anjay. Oh. Dusu tu. Season 1 tu. Ia makan kejap. What the fuck? Kenapa burung macam tu kan? Why is it for a point? Nah, kenapa tempat kami ni korup dulu? Nah, masalahnya kenapa korup jalan tu? Oh, kenapa di space? Tereria. Ya, kenapa? Kenapa? Minecraft Tereria. Cek tiga orang ya. Ya, kenapa korup dulu tempat nenek? Masuk sih di masuk. Apa dulu korup mana? Ah. Orang apa? Macam mana? Ya, to spread ke kiri lah. Macam kan arah kiri kami tu bukan korup. So, biomnya bukan korup lah. So, tiba-tiba korup. Oh, Terraria ke benar? Ah, apa? Apa kan? Oh, anda, kamu sudah defeat anuan Wall of Flash. Ah. Kamu cukup berhadu kah? Apa? Lepas kau defeat Wall of Flash, andang laju tu spreadnya. Sana yang gila, dia buat itu usul. Budak, aku fikir sorry ya. Kenapa jadi cancel guys? Aku mesti try to. Ada tu ia punya powder arah. Yang boleh timbakan ni kan? Hah? Sorry if I ever. Yang timbakan ni kan? Yang orang-orang join pun kan dia tu nyoba. Gila wah. That's why I was saying. Ah, I tell you. Halo. Listen. Ah.